jarimu yang berselindung dalam bayangan. Ternyatalah kealpaan menjadi awak. Oh, cikgu. Awak pelajar sini ke? Mana pelajar sini lah. Cikgu nampak saya super ke apa tu? Nampak super tak betul. Terus sedih sore gini. Apa ni? Tak ada kes lain. Pelajar lah ni kalau sedih tak ada sebab lain. Kes putus kewek dah. Tak ada kes lain pelajar lah ni kak. Cikgu ni, saya lama dah tunggu. Lama tunggu pun. Dah hari tak sedih, tak ada guna juga. Loh, main saya ayak. Dan main sekolah ni tak sebelapan nak gawe lah. Leh. Memek datang ini darah muda, jiwa tengah memberotok. Macam-macam nak terah. Tengok orang ada gawe, kita nak ada gawe retek. Pak balas kat perah. Cikgu ni, saya lama dah nak tubik. Tubik mana? Tubik pada hidup dia? Kembali aku kat main dengan budak lah ni. Main saya ya. Yang main sekolah ni, tak usah duduk gawe lah. Tak kekal. Memanglah cinta yang main sekolah ni boleh bunyi semangat kau pelajar untuk main sekolah. Tapi kak, baik tak usah lah. Tak kekal. Saya tahu saya lama mana dah. Kalau buat cinta ni tak usah duduk buah ke saya lah. Leh, saya dulu jam sekolah gawe juga. Tapi lah lah. Semakin jauh menusur matahari, semakin awak? Apa? Awak saya memang tak suka sungguh lah. Jamin sekolah pun saya boleh ada girlfriend dah. Saya memang tak suka sungguh. Tak suka sebab? Tak suka sebab ada girlfriend muka jatuh bertudung dia ni. Awak? Awak janji dengan saya dah ke? Awak tak suka saya sakit hati. Awak ni, saya kedok saya pun lah. Gurau lah. Saya lah tak okey tak saya. Kalau saya tak saya tak okey lah saya tak bui awak kecek dengan jatuh kelawak tu. Tak uwi saya kecek dengan jatuh dalam kelas sebab awak deki. Tak sebab mulut awak busuk. Awak? Nak busuk nyanyi aku jatuh-jatuh tu. Korang eh. Saya deki lah tengok awak kecek dengan jatuh lain. Kalau awak deki, awak pun tak boleh kecek juga dengan tena. Awak. Agak-agak lah. Kita ni ke? Kita ni kekal ke tak? Yelah maksud saya. Hidup bagi kita ni panggil lagi. Tak apa, boleh eh, boleh kekal. Tak apa, kita buktikan cinta monyet pun boleh kekal sampai kau jenjang pelamin. Jadi kita. Meskipun intan bayangnya aduh, kau yang sampai jenjang pelamin. Aduh, pada tank tu sekolah pun tak habis lagi. Lepas tu dekat Ayu ni, geng saya pun tak? Mari dia ni, cepat awak. Dia dengan awak. Pergi serah gaya dan sekolah. Melaku tu, dia dengan awak juga dah ni. Tak apalah, untuk lepas dah. Lepas tu bila orang minta saya, kita nikah. Awal lah mudah-mudah. Maksud minta kan? Boleh, tapi kan kita tunai dulu. Tunai dulu? Untuk nikah lalu? Tak piti. Dah. Tak piti. Tak apalah, kita tunai dulu. Moga lah ni tunai ke sepun nikah dah. Kira dulu dah kalau nak tubik gen oleh malam tu. Mak nganyi apa? Jom. Tu cerita saya. Sohu tu gak boleh gawe tanya jam sekolah dulu. Gawe tu gak gawe tak sekala. Dia habis sekolah kak? Tak ada. Gawe dengan orang lain pula tanya duduk you. Lepas tu kak, tu ni. Tunggu dulu kak. Habis cerita lagi. Lepas tu ni tu kak. Sokok muka ingat boleh lesen dah. Dah. Tubik di situ sini sekali. Di cuti apa. Apalah lah. Ngalah dengan saya juga ni. Itulah. Gawin dengan orang lain. Tunik dengan orang lain. Mekor pun dengan orang lain juga. Ngawak juga ngalah. Tapi tak apalah. Mungkin awak lepas-lepas tu bagi pengajaran ke awak. Dah boleh hubungi. Awak kata apa? Pembelajaran untuk awak perhatikan masa nikah dah ni. Betul.
Marilah tidur. Tak sanggup ngajar pulak. Ya. Yeah. Gitu ya lah. Nes. Tak apa. Nak gawe jam sekolah, tak ada masalah. Tapi kak, peratus nak kekal kok alat perkahwinan tu tipis. Ada kekal tapi kak tak ramah. Gini lah daripada awak gawe, baik awak terang ni. Produk entry. Baik untuk pembelajaran dengan minda awak. Untuk awak fokus dari kelas. Daripada awak duduk sedih pebewok lagu ni. Eh cikgu, saya duduk nengung sedih sore ni pebewok ni bukan sebab putus gawe. Tapi saya duduk sedih ni sebab duduk nunggu bila cikgu nak alih kereta cikgu ni. Kereta cikgu tu belok kereta saya. Kereta awak kan? Oh, kereta saya lah. Bukan sebab putus gawe. Tak ada masa yang nak gawe. Maksud saya ni, habis kau jasa, tunggu cikgu mari alih kereta. Semakin jauh menyusur matahari, semakin aku hilang arah menuju. Tidak kusangka yang terang akan sudah.